looking at me. Hello, dan salam untuk guys. Welcome back to my channel. Dan hari ini kita akan bermain game camping. Okay, nama tajuk game tu ialah camping. So, yeah, nama tajuk tu siapa saya iaitu camping. Sebelum video start, korang jangan lupa like dan subscribe on notification dan let's go, kita masuk dalam game. So, dalam game ni kita boleh pilih kita nak klik yang mana satu, sama ada mansion. Mansion apa tahu resem so ni ataupun hotel ataupun camping 2 ataupun camping 3. So kat sini kita tengok juga kita ada nama-nama yang win lah, yang menang lah. Okay, menang banyak. Okay, so kat sini kita ada van. Wow. Eh, okay, kita masuk. Dan kita bawa ke mana ni sekarang ni? Kat sini kita ada shop. Umbrella, lucky coin, main kit, flashlight, semua. Okay. Okay. Serius. Okay. So, kat sini, wow. Oh, tak lebih. Kat sini kita ada pokok yang sangat banyak. Okay, keliling kita ada pokok. Lepas kita ada kayu. Kita ada tempat pemakar api. Okay. Kita ada bear. Okay. Keep watch for unfold item in the forest. Maksudnya mana item tu? Oh, kita ada TV. TV mungkin. Okay, kita ada lagi satu TV. Dia tutup. Dia buka. Dia tutup. Haa, tak lupa. Tak lupa. Baik. Dia tak buka. So, kita nak pergi ke mana ni? Macam ada ni, macam ada sesuatu di kat sana. Okay, so okay guys, kita naikkan brightness dulu. Okay, so wow, kita dah pergi air lah. Kita dah, eh dia ada lampu. Macam dia dapat sekejap. Okay, kat sini kosong. Okay, baru saya faham. Dia kena cari sesuatu. Nanti kita masuk ke dalam gua lagi. Rasanya lah. Okay, rasanya lah. So, kat sini kita dah air. Boleh masuk ke? Oh, boleh. So, saya tak jumpa lampu. Saya tak jumpa apa-apa lagi. Oh, kat situ macam ada something. Yes. Okay. Kita ada lake, kita ada camp, kita ada cave. Kita pergi ke camp. Kita pergi kepada cave lah. Cave lah sana. Katok. Mana katok? Oh tu katok. Katok, yes katok. Katok tu mumpat lah guys. Susah saya nak melangkah. Alah, tak dapat dah. Okay, dia nak makan kot. Sandwich. Not is a question. Maksudnya malam akan tiba. What? Saya dah letak. Oh, saya tak jumpa apa-apa lagi guys. Saya tak jumpa lampu. Okay, semua saya tak jumpa lagi. Okay, oh, mana sahabat dia? So, apa yang kita perlu buat sekarang? Sebab game-game ini pun saya baru bermain. So, saya beberapa tahun sikit cara nak main dia. Oh, masuk. So, saya gelap. Okay. Run. Oh, tidak. Oh no. Baru dapat tangan, saya dapat ada benda guys. Lari guys, lari, semua lari. Kenapa ada something guys? Macam ada muka gitu, warna orange. Wah, warna merah. Hilang.
saya gaji ke perempuan ni sebab ya, saya rasa dia dalam bombing. So dia tahu saya ni bini. Eh, kenapa macam kelabu ni? Oh, hujan. Okay. Eh, kau saya turun guys. Oh no. Alamak. Help. Okay. Dia panjat guys. So sebukit tadi air hujan tu kita tak boleh kena. Okay. Saya dengar punya pembunuhan guys. Oh. Saya dengar punya pembunuhan kambing. Okay. Tutup. What was that? That sound is the sound. No. Betul-betul gelap. No, betul-betul gelap. Okay. Oh, pagi. Okay. Oh no. Alamak. Satu kempen kita sudah hancur. Oh my god guys. Oh, seram apa guys? Eh, ada kambing yang tadi bunyi tu lah guys. Kambing, eh rosak guys. Yang tadi bunyi tadi tu guys. Eh, ada katak guys. Oh, dia ambil lah. Yang ni yang tadi bunyi tadi tu kan. Betul, kenapa ada orang? We'll plan to have all of this. They trap. Be careful. So hati-hati. Okay. Spread the head is a muscle. Okay. Itu kan tak open. Okay. Oh, tak ada apa. Kena scam. Oh, tak ada panjat. Oh, no. Saya tak jumpa apa-apa lagi. Oh, ini tak ada masuk. Hello, ada something ke dekat sini? Okay, tak ada. Ada kapok lah, geng. Ada kapok. Kapok pula. Okay. No. Macam ni saya nak ambil benda tu. Macam ni saya nak ambil. Kita perlu cari kapok guys. Okay. Alamak, nak malam lah guys. Tidak. Eh, oh, okay, itu tempat yang tadi. Oh, malam. Oh, kita kat dalam tempat macam tadi. So, stay hujan. Nak ada terlalu minat. Hah. Oh, okay, sebab sebenarnya saya bagi uji kat atas. So Rose. Oh, tidak. Oh, turun now guys.
jadi ni guys. Saya betul tak nak tunggu apa lagi ni. Actually, it's close sikit. Allah. Kita kena pergi kepada piknik basket tadi. Lebih tepat kita punya permulaan tadi. Aduh, orang sudah pergi. No, no, saya tak mau pergi. No, saya dengan Ziki, guys. No, saya sikit, guys. Terlalu sikit nama saya ni. Oh, orang ni sikit. Takkan dia nak nyawa? Mati. Aduh, orang sudah pergi. You must send someone. Kita kena hantar satu orang. Tapi kita ambil basket. The basket has been returned. Okay, orang tadi dah ambil. Okay, ini. Nam nam nam. Guys, korang dengar tak guys? Yes. Nam nam nam. Okay, semua dah habis. I want to measure on the first edition. Okay. Eh, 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 eh. Ya Allah, saya bertolong pulak guys. Aduh. Kenapa guys? Kenapa semua orang tolong tadi? Okay. There's something wrong. Okay, something wrong. Di luar. Okay, sebab dia keluar. Sebab dia keluar daripada tempat ini. Kita akan stick ke dalam ini. Oh, berapa. Oh, ada bunyi kepecahan. Eh, kita terperangkap guys. No. Kita terperangkap sebab ada batu yang jatuh pada atas. Dia tutup kita punya jalan guys. Oh, ada something guys. Okay. Oh, wait, what? No, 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 no. Oh, kat atas tu tu. Okay. Wah. Rabak. OP pula guys. OP pula dia main. Aduh, saya tetap pula KKP ni ada OP. Jalan, jalan. No. Sweet, sweet. Saya ni bukan pakar OP sangat. Okay. No. No, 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 no. Kita ada robot guys. Kita ada robot. So yeah, kita perlu ke, kita perlu ke lobby balik. Sampai di sini saja untuk kita, untuk video kita pada hari ini. Korang jangan lupa like dan subscribe notification dan korang jangan lupa. Assalamualaikum. Ciao.